Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani pada para hakim yang bijaksana. Tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang. Pohon jambu tidak berduri, tumbuh dekat bunga melati. Izinkan saya perkenalkan diri, moga bisa tersentuh hati. Nama diberi Nur Auni Idina binti Muhammad Idlan Tarizi yang merupakan anak sulung dalam tiga orang adik-beradik. Saya menuntut ilmu di Sekolah Menengah Kebangsaan Lepah Hilir dan kod sekolah saya ialah CEA 4076. Pada masa lapang, saya gemar meluangkan masa dengan membaca buku atau melukis. Kejayaan pada masa hadapan pula, saya memilih untuk menjadi seorang pesyarah iaitu kejayaan memastikan generasi anak Malaysia menjadi manusia yang berilmu dan berakhlak. Antara pencapaian dari teks maaf, antara pencapaian saya dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3 ialah pertandingan kawak kaki kadet polis peringkat daerah dan bicara buku peringkat sekolah bagi tahun 2023. Tanpa melengahkan masa, mari kita terokai dunia buku yang akan saya bicarakan. Di hadapan saya, terdapat lima buah buku. Tajuk-tajuk buku yang saya pilih ialah Garam, Karya Rui Meita, Sayap Satria, karya Nur Izzahani, Hazrail, karya Harling, internet The Angel, karya Harling dan yang terakhir uh, Baya Sofia, karya Teme Abdullah. Karya merupakan novel fiksi yang bertemakan jenayah dan misteri manakala setiap satria pula menceritakan tentang kehidupan pasangan tentera udara. Hazrail dan internet maaf, Hazrael Internet The Angel ialah novel sambungan yang bercerita tentang kepakaran dalam bidang IT, jenayah dan anggota polis. Akhir sekali ialah bayang Sofia yang menceritakan tentang kehidupan masa hadapan dengan berpandukan media masa dan masalah gangguan mental. Namun, pada hari ini saya hanya memfokuskan satu buku iaitu Buku Garam. Seperti yang saya maklum, Pengarangnya ialah seorang penulis wanita yang asalnya daripada Indonesia iaitu Rui Meita yang sudah dikenali ramai sebagai penulis buku novel yang terbaik. Nama penuh bagi uh, novel fiksi uh, ini ialah Misteri Patung Garam dan telah diterbitkan di Malaysia pada tahun 2016 sebagai novel fiksi. Buku ini mempunyai 284 muka surat dan harga bagi senaskah buku ini ialah RM24.90. Para hakim dan penonton yang bijaksana, mari saya bawakan anda semua menelusuri sinopsis cerita ini. Buku ini mengisahkan tentang seorang pegawai polis yang berpangkat inspektor iaitu Kira Lamari yang telah diberikan tugasan untuk menyelesaikan tentang masalah pembunuhan yang sering berlaku. Namun, setiap bukti dan mayat yang dijumpai di kawasan pembunuhan sentiasa berselerakkan dengan garam. Tidak lupa juga, mayat setiap masa juga dibunuh dan dijadikan patung garam yang kelihatan terlalu menarik. Sebagaimana yang kita ketahui, garam merupakan bahan yang mengawetkan mayat dalam jangka masa yang panjang. Ini memberikan kira lemari sebagai satu titik kesedaran tentang kewujudan pembunuh tersebut. Dalam pada masa yang sama, di mana masa telah tersebar luas tentang seorang bahar mahakarya yang menggunakan beda garam sebagai bahan seninya. Kiri lemari terus mencuba untuk bertemu dengan pengukir tersebut. Ketika berjumpa, si pengukir atau bernama Rahadian hanya bersikap biasa dan tidak menimbulkan syak wasangka. Syedah Lemari meneruskan misinya bersama Inspektor Saud iaitu seniornya dalam mengenali lebih dalam tentang Rahadian. Mereka terus berjumpa dengan seorang pembantu rumah milik keluarga Rahadian. Dari situlah terungkannya rahsia-rahsia yang sangat sadis. Rahadian mempunyai saudara kembar yang bernama Matahari. Mereka merupakan pasangan kembar lelaki namun ibunya yang menghidap penyakit OCD bahawa salah seorang daripada anaknya ialah perempuan Untuk menemati kemahuan uh, suara sejati iaitu bisikan mistik yang, di, yang selalu didengari oleh si ibu Dengan kemudahan wang dan harta yang banyak Ibunya menukarkan kelamin si uh, matahari menjadi seorang uh, perempuan yang telah menimbulkan rasa dendam yang mendalam terhadap dalam diri Matahari kepada ibu dan abangnya. Matahari dipaksa untuk menjadi seorang penari, manakala Rahadian bebas melakukan apa saja sebagai seorang lelaki. Ibunya yang mempunyai masalah kecenderungan terhadap kesempurnaan angkat menghukum Matahari dengan menguncinya dalam bilik di dalam bilik gelap dan memberinya makan sepiring garam Sebagai satu tanda hukuman Dan membuat dosa yang mengakibatkan Batari menjadi obses dengan garam Batari menjadi benci terhadap ibunya Dan dia telah membunuh abangnya Iaitu Rahadian Dia menjadi seorang Rahadian Hidupnya diteruskan Dengan memburu wanita yang ingin melakukan dosa Seperti pelacur Dengan membunuhnya dengan menggunakan garam Sebagai tanda mencuci dosa Kesimpulannya di sini dapat ditekankan tentang peranan ibu bapa dalam merentukan personaliti anak-anak kerana ia mampu merosakkan sistem penumbuhan dan mental anak-anak untuk berkembang. Pengajaran yang dapat diambil ialah kita perlulah sentiasa tidak memendamkan amarah dan rasa dendam terhadap orang sekeliling yang dapat mengakibatkan gangguan mental dan emosi dalam masa jangka panjang. Saya memilih buku ini kerana ia mempunyai jalan cerita yang menarik dan tersusun. Ia memudahkan para pembaca untuk memahami setiap plot dan cerita yang hendak disampaikan oleh penulis. Buku ini sangat disarankan kepada pembaca matang yang menyukai cerita cerita yang seram, misteri dan cabaran yang dihadapi oleh Kiri Lamari dalam menyelesaikan misinya. Sekian sahaja pada saya, semoga sedikit sebanyak memberikan pencerahan pencerahan terhadap cara terhadap para pendengar. Sekian terima kasih. Terima kasih saudara Auni. Sekarang saya ada beberapa soalan. Soalan pertama, pada pendapat anda, bagaimanakah seorang remaja boleh mengekalkan semangat juang dalam menghadapi cabaran hidup seperti di dalam novel yang anda baca? Pada pendapat saya, Seorang remaja boleh mengekalkan semangat juang dalam menghadapi cabaran hidup seperti novel yang saya telah baca ialah dengan meningkatkan daya tahan mental yang kuat dan tidak mudah mengalah. Seperti contoh, tidak mengalah walaupun sering gagal dalam peperiksaan. Namun, remaja sekarang perlulah mengambil iktibar daripada kegagalan tersebut sebagai suatu tanda dekatnya diri untuk mencapai kejayaan. Terima kasih Soalan kedua Nyatakan dua manfaat AI dalam pembelajaran pelajar Manfaat kegunaan AI dalam pembelajaran Ialah murid dapat mengakses pembelajaran sepanjang masa Hal ini tidak lagi akan menyebabkan masalah murid yang ketinggalan dan sebagainya Manfaat kedua Ialah uh, memudahkan guru untuk menunjukkan sesuatu pembelajaran dengan lebih terperinci dengan adanya AI, segalanya menjadi mudah dengan hanya perlu naik perkara yang ingin di uh, yang kita inginkan, dia yang mampu memberikan pendahan yang lebih dalam terhad kepada murid-murid. Terima kasih dan soalan terakhir. Berikan pandangan anda tentang bagaimana seorang rakan sebaya boleh mempengaruhi tabiat membaca seseorang. Pada pandangan saya, pengaruh rakan sebaya dapat mempengaruhi minat membaca kerana mudahnya uh, remaja sekarang untuk mewanati sesuatu perkara terutamanya dalam kalangan rakan-rakan. Dengan mempunyai kawan sekeliling yang cinta akan ilmu, uh, kita akan menjadi minat untuk menelaah buku-buku yang kurang menarik jadi menarik. Sekian sahaja sesi soal, soal jawab. Uh, terima kasih kepada saudara Almi.